Assalamualaikum and hello everyone. So our lesson today will be the last subtopic in chapter 2, 2.3 projectile motions. So learning outcome 2.3a describe projectile motion launch at angle theta as well as special cases where theta equals to 0 and theta equals to 90, also known as free fall. Okay, so what is projectile motion? I'm sure projectile motion ni adalah something new for most of you. It's a bit complicated, but kalau fahamkan dia punya concept and theory, step by step how to solve the problem, I think you will be fine. Okay, so looking at the diagram for projectile motion, okay, itu adalah contoh projectile motion, dan usually projectile motion kita dia punya trajectory path akan berbentuk parabolik. So parabolik, kalau graph dalam maths korang tahu kan macam mana shape of graph for parabolik. Okay, so itu adalah contoh projectile motion. Most of the cases for projectile motion, object yang thrown into the air, dia akan ada a certain angle from horizontal. For example, macam dalam diagram ni. So, dia ada theta from horizontal, from the ground. Okay. So, dia ada satu reference theta. Tapi some of projectile motion ada juga yang theta kosong. That's why dalam kita punya learning outcome, dia ada special cases where theta equals to 0 and theta equals to 90. Okay, so for definition of projectile motion, complete definition dia, dia adalah motion where an object travels with uniform velocity in horizontal direction. Mesti ada velocity in horizontal, dan velocity in horizontal kita mesti uniform. Okay, so velocity horizontal, of course dia merujuk kepada x. So velocity x is constant. That is the first important point for projectile. Okay, and then point yang kedua, this motion undergoes acceleration, downward acceleration under influence of gravity. So projectile motion dia punya motion mesti under influence of gravity tau. Okay, what is gravity? Gravity awak boleh imagine gravitational force lah, gravitational pull. Kalau kita baling objek mesti jatuh ke bawah. Kenapa sebenarnya objek jatuh? Even awak pun sekarang, awak pun bila lompat pun akan jatuh ke bawah. So that is because of gravity. Kita sebut je gravity. So gravity ni adalah gravitational pull yang akan tarik kita towards the center of the earth. Okay. So gravitational force ni, of course lah bila ada je gravitational force, of course adanya gravitational acceleration. So acceleration, gravitational acceleration yang tengah kita ceritakan sekarang yang akan affect the motion of projectile motion. So, dia ada downward acceleration under influence of gravity. So, bila kita kata downward, sebab memang sentiasa gravity tu ke bawah. Jadi, kita akan labelkan dia sebagai AY. Kenapa Y? Sebab downward adalah vertical component. Okay? So, acceleration Y mesti negative. Okay? So, value untuk acceleration, since dia adalah gravitational acceleration, so usually kita label as G lah. Okay, AY kita sentiasa negatif dan value dia mesti gunakan gravitational acceleration. Okay, so kalau masih ingat lagi berapa nilai gravitational acceleration, mungkin waktu sekolah korang gunakan 10. Okay, tapi dalam matrix kita akan gunakan negative 9.81 ms negative 2. So itu adalah gravitational acceleration. So 2 point penting untuk definition of projectile. Okay, move on to types of projectile motion. So, ini adalah contoh-contoh projectile motion. Yang pertama, macam yang ada dalam gambar dekat atas tadi. Okay. Yang kedua, yang seterusnya lah. Okay. Yang seterusnya, kita ada horizontal where theta equals to 0. Okay. Kalau dekat atas tadi, theta tu mesti ada value. Okay. So, theta ini mesti ada value. Tapi yang kat bawah ni, theta dia kosong. Maksudnya, tak ada value lah. So, dia start pun horizontal. So, theta equals to 0 dekat sini. Okay. Kemudian next type, kita ada vertical. Okay, vertical ni usually kita panggil dia as free fall. Mungkin ada yang dah belajar tentang free fall kan, bila kita drop an object downward ataupun kita throw an object upward ke atas. So itu kedua-duanya kita panggil free fall. Theta kita equals to 90 degree. Kenapa pula 90 degree? From horizontal, of course lah, dia adalah 90 degree. Sama juga ni kalau kita thrown an object vertically up, betul-betul straight ke atas, so dia sebenarnya 90 degree. So itu case di mana theta 90. Launch upwards at an angle theta. Okay, ni contoh yang sama macam diagram dekat atas tadi. Dia ada angle
theta from horizontal. So that's why saya kata parabolik ni ada macam-macam. Ada yang tinggi, ada yang rendah, ada yang lepeh. So itu semua projectile motion. Itu yang berbentuk parabolik tu confirm lah projectile. Okay, so from the definition, kan dah kata tadi, projectile ni bukan sahaja undergoes vertical motion, walaupun dia macam free fall, atas dan bawah je, okay, up and down only, tapi dia bukan sahaja vertical motion, dia juga adalah horizontal motion. Sebab definition dia tadi, Vx kita mesti constant, dan vertical motion kita mesti influenced by gravitational acceleration, where your Ay equals to negative G. Okay, so that's why kita nampak je macam moving up or moving down, tapi sebenarnya at the same time dia ada juga movement in horizontal, dia juga move horizontally. Okay, so highlightkan lagi sekali, dia ada horizontal motion where x component dan vertical motion iaitu y component kita. Okay, so motion under constant velocity. Okay, yang ni dia highlightkan lagi sekali untuk horizontal. Vx kita mesti constant. Okay, constant velocity for Vx. Kemudian untuk y component wajib ada constant gravitational acceleration where your Ay equals to negative G. Lagi sekali yang saya tuliskan ke atas, dan G kita nilai dia negatif. G dia adalah 9.81 meter per second. The negative sign ni merujuk kepada direction of A to downwards. Okay, downwards. Okay, lagi satu saya nak highlightkan tentang AX0. Kenapa kita punya AX0? Kerana Vx kita constant. Okay, so maksudnya bila kita punya velocity tu mendata sahaja satu value tanpa berubah, magnitude dia sama sahaja, tak ada langsung pecutan, maksudnya AX kita kosong lah. Kalau ingat lagi yang kita belajar dalam subtopik yang sebelum ini, kalau kita lukis graf V against T, kalau V kita constant, so itu je lah satu value kan. Dia punya gradient ataupun acceleration dia akan kosong. Okay, so tu contoh di mana constant velocity where your acceleration equals to 0. Okay, so kita tengok diagram dekat bawah ni. Okay, so saya besarkan sikit, kita bagi nampak sikit. So ni ada satu rugby ball, dia projected at a certain angle from horizontal. So saya labelkan angle dekat sini, buat colour lain lah. Okay, so kalau kita nampak ada few points, ada few rugby ball on the projectile ni, dia ada labelkan arrow tau, ada vector arrow. Okay, so kita ada red, blue dan juga green. So of course korang boleh nampak kalau red tu mesti represent horizontal, green represent vertical, dan the blue in between tu yang di tengah-tengah tu adalah magnitude lah kalau kita guna Pythagoras theorem for example. Okay, so look at the red arrow. Red arrow tu kalau tengok daripada size, daripada awal point sampailah the last point. Okay, so saya labelkan lah bagi nampak sikit. Okay, red arrow ni saya tengah highlight kan. Kalau perasan size dia akan sama je, tak berubah sampailah habis projectile tu, menunjukkan kita punya Vx constant seperti mana yang kita bagi definition projectile tadi. So Vx kita sentiasa constant, so saya just labelkan Vx, so sentiasa sama saja value dia. Tetapi kalau tengok y component kita, okay, so saya highlightkan the green arrow. Okay, kalau kita tengok the first 3 points tu, dah nampak dah perbezaan green arrow tu. So green arrow merujuk kepada velocity in y component. So the greatest velocity adalah the first point of the projectile. Macam kalau awak baling bola ke atas contoh. Okay, so baling bola ke atas, logiknya takkanlah bola tu semakin laju. Okay, so bola tu akan jadi makin perlahan. Kenapa dia jadi perlahan? Disebabnya adanya gravitational acceleration, downward gravitational acceleration yang tarik dia ke bawah. Jadi vektor yang tarik dia ke bawah, of course lah velocity akan jadi makin perlahan. Itu kalau kita discuss dari segi vertical component. Okay, so Vy kita kalau nampak dari segi arrow dia, makin berkurang value dia. So that's why dekat sini dia bagi tahu objek ni ataupun kita punya rugby ball ni slows down as it goes up. Logik lah sebab Vy dia makin berkurang. What happen when the ball reach at the highest point of the projectile? Okay, saya bulatkan sikit highest point kat mana. Okay, ini adalah highest point of the projectile.
Okay, so green arrow dah completely hilang dekat situ. Yang tinggal adalah red arrow sahaja. Okay, so yang tinggal adalah horizontal arrow sahaja. So menunjukkan dekat sini, bila dia dah sampai maximum height, Vy dia akan jadi kosong. Ini adalah poin penting, especially dalam projectile, dalam calculation projectile. Kita punya vertical velocity ataupun Vy kita akan jadi kosong at the highest point of the projectile. That's why dia kata no vertical motion at the top. Yang ada hanyalah Vx sahaja. Okay, so korang janganlah pula guna Pythagoras theorem kalau dekat point ni. Sebab memang ada Vx je. So Vy kita akan jadi kosong. Okay, so what happened as the ball going down? Okay, logiknya kalau kita imagine bola yang jatuh ke bawah mesti makin laju. Okay, sebabnya adanya gravitational acceleration yang pull the ball downward. Jadi dari segi arrow pula, kalau kita tengok Vy, apa namanya tu? Green arrow for Vy makin panjang. Nampak? So dia makin panjang, dia menunjukkan bahawa velocity in vertical motion makin increase. Okay, speeding up. Tapi apa jadi dengan Vx? Vx kita masih lagi constant. So dia gain lagi. Vx ni tak nak berubah juga. Yang berubah hanyalah Vy. So projectile motion ni kena ingat Vx kita constant, Vy kita akan berubah. Okay, Vy kita berubah. Bila dia naik, Vy akan decrease. Bila dia turun, Vy akan increase. Dan kalau tengok juga dari segi arrow, bila dia naik, arrow vertical akan ke atas lah. Bila dia turun, arrow vertical akan ke bawah. Horizontal ke semuanya ke kanan lah. Sebab motion tu ke kanan. Alright. So itu simple explanation yang awak boleh dapatkan idea macam mana velocity x dengan velocity y untuk projectile motion. So kita proceed to equation pula. Okay, yang ni yang penting ni bila kita nak buat calculation. So recap balik 3 main equation yang kita dah belajar dalam subtopik sebelum ini. Dalam previous video kita ada buat, vuas dan juga sutat. So kita akan reuse this formula. Tapi kita bukan simply use je tau. Kita kena labelkan x dengan y. Sebab dalam projectile adanya komponen x dan komponen y. Okay, so kena ingat setiap kali nak buat calculation projectile, ketiga-tiga formula yang kita belajar ni kita kena labelkan x dan kita kena labelkan y. Okay, first recap sikit. Untuk x komponen, velocity dia sentiasa constant, bermaksud acceleration x kita sentiasa kosong. Okay, so Vx constant, Ax kosong. Tetapi untuk y komponen, velocity y berubah sebab dia adanya gravitational acceleration which is equals to 9.81. So dalam kes ni semua value semua value AY mesti letak nilai ini dengan negative sign. Semua value AX just substitute kosong. Okay, so kena hati-hatilah untuk gunakan equation dalam projectile motion. Okay, equation yang pertama kita tengok buat Okay, so yang pertama buat. Kat sini saya dah tolong labelkan semua as Vx, Ux dengan Ex. Okay, so saya masukkan Ax kosong dekat dalam equation ni. Saya substitutekan Ax kosong. Of course lah, term yang kedua ni akan jadi kosong. Okay, so kesemua term ni akan jadi kosong. So dia dah tak ada lah. Yang tinggal adalah Vx equals to Ux. Menunjukkan, betul lah, tally lah dengan apa yang kita belajar. Vx kita constant. Maksudnya initial Ux kita pun sama dengan Vx. Initial velocity dengan final velocity is exactly equal. Okay, so buat untuk y pula So buat untuk y, saya labelkan terus y. Okay, so dekat sini saya gantikan ay sebab ay kita bukan kosong tau. Ay kita ada value. So ay berapa dia punya value? Ay punya value adalah negative 9.81 ms negative 1. Ataupun tak nak lagi label, labelkan saja sebagai negative g. Sebab g tu yang 9.81. So that's why equation kita tiba-tiba ada negatif. Okay, disebabkan AY kita simply substitute to negative G. Okay, sebab kadang-kadang bila awak tengok dalam reference book, dia ada gunakan equation V equals to U minus GT kan. Sebenarnya digantikan AY tu dengan negative G. Itu sahaja. Sebenarnya digantikan AY dengan negative G. Okay, so buat equation yang kedua. Okay, so tadi yang dah pertama, kemudian yang kedua pula.
Buas. Okay, so sama juga. Saya just substitute AX kosong and then the whole term will become 0. Yang tinggal adalah sama. Konsep yang betul. Okay, kemudian equation yang kedua bagi Y component. Kita ada buas. Okay, tapi kali ni kita just gantikan sahaja AY dengan negatif G. So sebab tu equation tu dia jadi buas juga, tapi dia akan jadi V square U square minus 2J as. Again, AY equals to negative G, which is negative 9.81. Okay. So sebenarnya okay, tak apa, kita teruskan dulu. Nanti kita bagi tahulah apa yang saya nak beritahu. Okay. Yang ketiga kita ada sutat. Okay, sutat term AX ni jadi kosong. So the whole term will become 0. Yang tinggal adalah equation yang bawah ni, Sx equals to Uxt. So this is the only formula yang kita akan gunakan untuk horizontal. Uxt dengan Vxt. Kenapa saya kata equal Ux dengan Vx? Of course lah, sebab Ux equals to Vx. Vx is always constant. So nak guna yang ni boleh, nak guna yang ni pun boleh, tak ada masalah. Okay. Kemudian yang seterusnya, and last equation for sutat, tetapi untuk Y component pula, just simply substitute AY dengan negative G kat sini. Yang lain tak ada masalah. So equation ni maintain. Untuk Y ni equation tu maintain tau. Dia tak ada simplified term macam X. Untuk Y guna sahaja equation yang sama. Okay, tadi saya nak kata satu benda saya nak ingatkan awak. Since kita dah hafal formula buas dengan sutat ni, wajib hafal tiga formula ni. Jadi, tak perlu lagi korang nak hafal formula-formula baru macam formula-formula yang ada G ni. V equals to U minus GT, V equals to U minus 2GS, S equals to UT minus half GT square. No need. Kenapa tak perlu? Sebab memang asalnya dia datang daripada tiga equation ini. Yang bezanya dalam kepala korang kena ingat, AY korang nak kena substitute jadi negative G. Okay, yang tu yang wajib ingat. Okay, sebab kadang-kadang ramai sangat suka gunakan formula yang ada G sebab dia nampak dalam reference book. Contoh Vy, Uy minus GT kan. Ramai suka guna formula ni, contoh. Lepas tu bila dia masukkan nilai G, okay, contohlah dia dah letak semua value kat sini. Lepas tu dia masukkan, dia masukkan nilai G tu, dia letak lagi negatif. Yang ni dah redundant dekat sini. Dah 2 kali dah dia punya negatif kat situ. So, saya memang tak suggest pun guna formula ni sebenarnya. Fokus je formula asal. Buat sutat dengan buas. Yang penting kita tahu AY kita tu adalah negatif 9.81. Okay. So, move on to the last point yang saya nak discuss dalam video kali ni adalah kita punya masih lagi trajectory path untuk projectile, tapi dia lebih detail lah. Okay, sebab kita nak keluarkan expression bagi setiap point yang ada. So, kita ada point O. Kalau perasan setiap path tu ada point. Dekat path projectile ni kita ada point O, kita ada point A, kita ada point B, point C, point D. So, ada 5 point yang kita dah label kat sini. Okey, kita fokus kepada point O dulu. So, point O adalah initial point of the projectile motion. Jadi, dekat sini, lagi senang untuk kita label as initial velocity lah. Okey, so dia ada UX, dia ada juga UY. So, kalau kurang clear, tengok saja notes mungkin sebab saya besarkan. Okey, ada UX, ada UY, merujuk kepada initial velocity bagi horizontal component dan juga vertical component. And of course, adanya theta dekat sini, referring to angle from horizontal sebab dia adalah parabolic path. Okey. So, bila kita ada UX, bila kita ada UY, okey, horizontal dan vertical component, kita boleh cari nilai U di sini menggunakan Pythagoras theorem. Okay, so UX square plus UY square, square root, kita akan dapat nilai U. So, apply balik apa yang awak belajar dalam chapter 1 sebenarnya. Okay, sama juga contoh soalan kebanyakannya dia akan bagi nilai initial velocity sahaja. Dia tak bagi tahu pun itu X atau Y. Sebila dia tak bagi tahu, bermaksud itu adalah U. Kemudian dia bagi angle from horizontal. Kita boleh juga cari berapa UX menggunakan resolving. Ingat tak resolving vector? U cos theta untuk dapatkan UX. Kita boleh juga dapatkan UY menggunakan resolving vector U sin theta. Okay. So, gunakan balik konsep resolving vector untuk dapatkan nilai U dan V dekat dalam projectile
motion. Okay, so kita akan isikan expression yang saya tengah ceritakan tadi dekat dalam dekat bawah ni. Kita ada point O, point A, point B. So ada 3 point lah. 3 point je yang saya nak. Point B ni adalah maximum height kan. Okay, point O terlebih dahulu. Okay, so point O. Point O, kita punya X component, of course lah UX. Point O je Okay, point O adalah UX. So, dia nak kita keluarkan expression lah basically. Sebab dia dah labelkan U dengan theta. So, as simple as U cos theta. Macam mana pula saya dapat benda ni? Mungkin ada yang tertanya. Okay, make sure korang tahu triangle mana nak guna. 90 degree. Theta mana yang saya guna? Yang saya dah highlightkan dekat atas, yang hijau tu. Okay, U adalah magnitude. So, ni adalah resolving vector sahaja untuk dapatkan velocity bagi X ataupun UX. Okay, Y pula. Sekali. Resolve je lah. UY, U sin theta. Okay, so ini expression je. Sebab tak ada value lagi kan. Just nak bagi idea je kat awak. Kemudian nak cari magnitude. Magnitude of velocity. Apa benda magnitude of velocity ni? Magnitude of velocity ni, U ni lah. Inilah magnitude dia. Yang kita guna Pythagoras theorem tu. So, U, UX square plus UY square. Cari balik U. Okay, so itulah expression dia. Ada lagi, direction, angle from x, y, z. Okay, step seterusnya, kalau kita dah guna Pythagoras theorem, kita dah cari magnitude, kita akan dapatkan angle yang saya highlightkan hijau tadi. Okay, so angle mesti menggunakan formula tangent. So, tangent theta modulus of uy over ux. Kalau kita nak cari theta, dia mesti shift tangent lah. Tangent negative 1. Uy over ux lagi sekali. Modulus. Okay, so itu untuk point O. Okay, untuk point A, dia dah tolong label kat awak. Kita just double check je. Point A, dia gunakan V1. Okay, point A dekat sini, dia gunakan V1X. V1Y. Just nak labelkan je lah 1 sebagai point A. Okay, so untuk X component, for point A, V1X dia akan sama dengan UX. Akan sama dengan siapa? Sama je kat sebelah ni. Okay, so nak ambil expression sebelah ni pun boleh. Basically, kalaulah disuruh cari V1X, boleh je guna U cos theta. Sebab dia sama dengan UX. Okay, kemudian Y component pula untuk V1Y. Okay, V1Y, ingat velocity untuk Y ni, dia berubah-ubah. Jadi, kalau kita nak gunakan mana-mana formula, contoh dalam kes ni digunakan buat. Basically, buat lah. Okay, so saya tuliskan sikit bagi korang nampak. V1Y U1Y buat kan, plus V buat A Y T. Okay, lagi sekali lah. VY lah, confuse lah Y1 tu kan. 1 agak confuse. So buat A Y T. So T tak ada Y lah. Ni bukan G tau, ni Y. Okay, so dia gunakan formula buat. Okay, so dia labelkan 1 sebab itu adalah point A. Kemudian yang diubah adalah A1 ni digantikan negatif G. Okey, kalau korang nak gunakan formula buas pun boleh. Okey, nak gunakan formula buas contoh, saya gunakan color lain. Okey, buas letak kat sebelah lah. Okey. VY square UY square plus 2AYS. So equation dia akan jadi VY square V1 lah. Sebab dia label 1 kan. U1Y square minus 2G S. S pun jangan lupa Y. Itu contoh. Okay, so ini sebagai contoh sajalah. So tak ada masalah lah. Just nak gunakan formula apa. Kemudian seterusnya magnitude of V1 dekat sini. Magnitude of V1. Magnitude of V1, gunakan je lah X component square plus Y component square. Kemudian kita square rootkan untuk dapatkan magnitude. Sebab dia masih lagi triangle. So boleh gunakan triangle ni untuk cari dia punya. Sorry. Dia masih lagi Pythagoras theorem lah. Okay, dan korang boleh gunakan triangle tu untuk dapatkan angle dekat bawah ni. In case diperlukan. Tapi kena guna specific point yang betul lah. Kalau dalam kes ni semuanya 1, 1, 1, 1, 1. Okay. Okay. Alright, so kita proceed kepada point B where it's maximum height of the projectile. Okay, so point B dekat sini, kalau perasan dilabelkan SY equals to H. So SY tu adalah vertical displacement from the
initial point. Okay, ground level tu kita punya initial point lah. Inilah kita punya initial point. Dan kadang-kadang kita memang gunakan capital H. Capital H ni merujuk kepada maximum height of the projectile. Okay, so X component for point B. Mana X component for point B? V2 ni adalah X component untuk velocity untuk point B. So V2, just labelkan je lah. Okay, so labelkan as V2. Dan V2 ni adalah kita punya UX tadi. Okay, so sebab dia sama sahaja, so tak ada masalah. Dia adalah X component, so boleh juga samakan dia dengan UX. So dia adalah X component for velocity. Okay, point B maximum height, kita ada Y component tak? Okay, so tadi saya dah recap. Apa jadi dengan VY bila dia sampai maximum height? VY kita akan jadi kosong. So as simply substitute sahaja VY kita kosong untuk point B. Okay, magnitude. Magnitude boleh guna Pythagoras theorem. Salah satu vektor dah tak ada, VY kosong. Jadi magnitude kita memang V2 lah. Okay, V2 dekat atas ni lah. Itu adalah magnitude dia. Tak perlulah guna Pythagoras theorem. Sebab kalau guna Pythagoras theorem pun, end up dia akan jadi kosong juga untuk Y. Okay, so contoh macam ni lah. Awak nak guna juga Pythagoras theorem, sudah jadi V2 juga end up-nya. So memang V2 lah. Dan last sekali direction dia, ada theta tak? Bila dah horizontal, memang theta kita kosong lah. Okay, dekat atas ni, theta tak ada theta. So theta kosong. So, V theta 0. Okay, so itu label. Alright, so nak pergi kepada example 7 supaya korang boleh dapatkan rough idea. Oh, sorry. Ada lagi satu point yang saya tertinggal kat sini. Berkenaan dengan ni. Horizontal displacement. Apa benda ni sebenarnya? Okay, so ini horizontal displacement. Sebab dah tahu kan S tu apa. So, dia adalah horizontal displacement from initial point daripada O sampai D. Okay, horizontal displacement also known as range. Kadang-kadang soalan suka sebut perkataan range. So that's why simbol dia kadang-kadang R kat sini. Okay, sebab dia adalah range. Okay, that's why dalam formula SUTAT buat dengan sentiasa labelkan X ke Y. Supaya korang tahu korang tengah kira X ke tengah kira Y. Okay, saya rasa kita proceed kepada example lah. Takut panjang sangat video ni kan. So, example 7. Okay, a football is kicked at an angle theta equals to 37 with a velocity of 20 meter per second as shown in the figure. So, kalau tengok diagram, dia dah labelkan theta kita adalah 37 from horizontal. And then dia kata that ball is kicked at 20 meter per second. So, korang kena tahu bila dia kick with that velocity itu mesti U. Okay, jangan confuse UX ke UY. Okay, tak perlu confuse sebab dia takkan mention itu adalah X atau Y unless dia beritahu lah. Atau dia beritahu velocity in X component ke. Tapi dalam case dia tak beritahu. So, itu adalah U. Magnitude of U. Kalau dalam diagram, kita akan labelkan dia di magnitude lah. Okay, so U equals to 20 ms negative 1. Kalau nampak kita label kat sini, so terus korang boleh fikir dalam kepala, oh, mesti boleh cari UX. Mesti boleh cari UY. Okay, sebab ni adalah projectile, so dia ada X dan Y component. Okay, so first question, the maximum height H, capital H. Actually soalan ni sebenarnya saya rasa dia ada miss, sequence dia salah sikit. So kita akan solvekan B dulu, baru A. Okay, so kita solvekan B dulu sebab dia agak senang untuk explain B compare to A. So A dia macam, kalau nak jawab A pun kena jawab B dulu. Basically macam itulah. Okay, so kita jawab dulu B. So, question B, the time of travel before the football hits the ground. Time of travel before the football hits the ground. So, it means dia minta kita cari total time for the football to travel from point O to point P. Okay, daripada O kepada P. Berapa total time lah basically. So, untuk kita cari total time, kita dah kena fikir dah. Nak guna formula, kita nak guna Y ke nak guna X. So, depends lah berapa banyak information yang kita ada. Okay, kita cuba keluarkan dulu information yang kita ada. Okay, so basically information kita ada kalau boleh divide lah. X, X, Y, Y. So, jangan campurkan. Okay, so X, information yang kita ada, setakat ni, UX je lah. Okay, sebab macam saya kata tadi, UX dengan UY ni, bila kita dah ada U kita 20 meter per second dan angle pun kita ada, kita boleh cari UX, resolve lah UI. Macam mana resolve?
recap balik chapter 1. U cos theta, U sin theta. Okay, so X basically kita dah ada UX. U cos theta, so 20 cos 37. Kita ada UY, UY bukan X kan. Okay, so kalau Y pula, kita buat color lain. 20 sin 37. Lagi, ada tak VX? Tak ada. Ada tak SX? Tak ada. Ada tak AX? AX tak ada masalah lah. AX mesti kosong. Kenapa kosong? Sebab constant velocity. Ingat? Kalau UI, ada tak VY? Tak ada. Ada tak SY? Pun tak ada. Ada tak AY? Ada. Negative 9.81 ms negative 2. So, the only information yang kita ada adalah Y. Okay? So, the only information yang kita ada adalah UY dengan AY. Sama juga X. UX dengan AX. Okay, so formula apa yang kita nak gunakan untuk cari time sebenarnya? Okay, so time. Okay, so katakanlah korang nak guna X. So, korang terfikir nak guna X, kemudian nak guna formula Sutat. Okay, so nak guna formula Sutat. Okay, kena label lah. Kalau X, X lah. UXT plus half AXT square. Okay, AX dah confirm kosong. So, term ni akan jadi kosong. Lepas tu nak dapatkan time. UX ada tapi XX kita tak ada. So XX tak ada kan. So tak boleh juga guna formula ni. Okay. Time pun tak ada sebenarnya. So kita boleh masukkan dalam time ni tak ada. Time memang tak ada Y dengan X lah. Basically time memang tak ada. Dalam soalan ni kita buat ni time sebagai satu je. Time memang tak ada juga. Sebab time yang kita nak cari kan. Untuk soalan ini. Okay. So equation X tak valid. Cuba try equation Y pula. Okay, so saya gunakan lain. SY UYT plus half AY T square. Okay, so SY daripada O kepada P. SX tadi memang tak ada. Ataupun range ni adalah SX. Kalau ingat lagi tadi saya mention SX ni adalah range. Yang height ni adalah SY. Tapi kalau kalau kita nak gunakan SYH dalam equation ni tak boleh lah. Sebab dia akan dapat time separuh je daripada O sampai maximum point. Sekarang kita nak sampai point P. Berapa SY di sini? Baru kita boleh dapatkan total time. Okay, ini extra information yang korang kena tahu. SY, kalau SY ni adalah displacement. Dia adalah shortcut. Okay, SY adalah vertical displacement. Jadi O ni, dia punya level sama macam P sebenarnya. Okay, kalau kita lukis kan, O ni sama je level. So, SY kita sebenarnya adalah kosong. Itu kita kena tahu. Kalau dia adalah complete projectile macam ni, SY pada point P ni, special untuk point P je, dia adalah kosong. Jadi, bolehlah substitute. Kosong. UY tadi 20 sin 30 T plus half AY. AY boleh substitute kan? AY ada value negative 9.81 T square. So, kita akan gunakan quadratic equation dalam calculator untuk solvekan berapa T, dapat tak jawapan yang diberi dalam soalan ini. Okay, so itu untuk question A. Question B. Question B lah ni. Saya yang salah label sebenarnya. Ini adalah B. Sebab kita solvekan B dulu. Okay, lepas tu macam mana pula nak solve question A? Okay, proceed to question A pula. Okay, question A nak solvekan dia. Kita nak cari maximum height ataupun ni kat sini. So yang kita ada total time. Okay, kalau nak cari height sampai maximum height dekat sini. Kalau nak cari time sampai maximum height, time kita just bahagi je 2. Sebab total time kita daripada O sampai P, okay, time daripada O sampai P ni adalah 2.5 second. Seperti mana yang dia tulis dalam jawapan tu. Jadi, kalau korang nak buat sampai maximum height sahaja, korang kena bahagi 2 lah. Okay, maximum height Okay, kita gunakan formula SY. Again, formula yang sama. Sebab itu je information yang kita ada setakat ni.
kita nak H kan ataupun SY. So saya tunjukkan H untuk maximum height. So UY 20 sin 30. Time kita 2.45 daripada jawapan ni tadi 2.45 second. Jawapan akhir dia tu korang kena bahagi dengan 2. Negative 9.81 2.45 divided by 2 square. Kenapa bahagi 2? Tak bolehlah guna full sebab maximum height tu kan separuh je. Okay, daripada O sampai maximum height dia separuh je. So time dia pun kena bahagi 2. So korang selesaikan, dapatkan height dekat sini dalam unit meter. Okay, saya nak proceed kepada soalan C. How far it hits the ground? How far it hits the ground ni dia merujuk kepada SX range ataupun R sebenarnya. Sebab how far it hits the ground. How far P from O. Itu adalah soalan C. So, dah dapat total time kan? So, bila dah dapat total time, senanglah soalan C dia nak SX. Formula, kalau nak guna sutat pun boleh. Tapi dah AX kosong kan? End up, equation kita akan jadi yang ni sahaja. UXT. So, nak dapatkan SX ataupun range, masukkan nilai UX 20 cos 37. Saya rasa saya macam salah guna angle untuk soalan A dengan B. Baru saya realise. Yang ni 37. Soalan ni pun 37. Tolong betulkan 20 cos 37 times 2.45. Dapatlah jawapan SX kita. Kenapa tak bahagi 2 pula 2.45? Sebab range kan daripada O sampai P kalau ikut diagram. Kalau korang bahagi 2, korang akan dapat range sampai sini je lah. Dia bukan range lah. Range daripada O sampai P lah. Total range kan. How far it hits the ground. Sampai dia touch balik ground adalah point P. Okay, so proceed to next question. Velocity vector at maximum height. Velocity vector. Okay, kita lah belajar pasal vector ni tadi. So, kalau velocity vector at maximum height ada satu je arrow. Which is Vx. Okay. Dia ada satu je arrow which is Vx. Sebab Vy kita kosong. Jadi that's why soalan untuk D ni, soalan D ni jawapan Vy kita kosong. Velocity vector ni dia mesti merujuk kepada Vy dengan Vx. Tapi kena beritahulah Vy kita kosong. Dan macam mana untuk cari Vx? Senang sangat soalan ni. Ya Allah. So untuk cari Vx, velocity untuk projectile kan sama. So dia akan sama dengan Ux. Ux kan U cos theta. Kirakan je lah. 20 cos 37. Dapatkan berapa? Kita punya Vx. Dan last question, acceleration vector at maximum height. Acceleration, confirm AX kita kosong. Ini tak ada jawapan pula kan? Okey, tak apa. Saya discuss. Okey, acceleration vector. Acceleration vector. Jangan pula terfikir AX ada value. No. Untuk acceleration vector, untuk soalan E, AX confirm kosong. Kalau D tadi, kena tulis juga Vy kita kosong. Sebab dia minta vektor. Dia tak kata pun X, dia tak kata Y. Dia kata vektor, so kedua-duanya kena ada lah. So sama juga untuk soalan E, AX kosong. Tapi AY ada kan? AY mestilah negative G. Negative 9.81 ms negative 2. Tak payahlah korang sebut-sebut nak kira. Sebab yang ni adalah teori dalam projectile motion. So saya rasa itu je. Soalan ni memang agak susah tapi dia straightforward. So korang kena fikirkan equation apa yang sesuai. Is it X or Y? By first korang kena list down apa information yang korang ada based on question and based on diagram. Okay, thank you.